Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Nazifah binti Asmadi dari Unit Mahasiswa 1 Ambilan PISMP 2024-2029. Hari ini saya akan membentangkan tugasan 3 bagi kursus pengantar pendidikan pemulihan yang bertajuk Isu dan Cabaran Pelaksanaan Pendidikan Pemulihan di Malaysia. Sebagai pembuka bicara, marilah kita mengenali apa itu pendidikan pemulihan. Pendidikan pemulihan ialah satu intervensi penting yang dirancang untuk membantu murid sekolah rendah yang masih belum menguasai kemahiran asas membaca, menulis dan mengira. Berdasarkan pengalaman saya menjalankan pemerhatian di sebuah sekolah semasa kerja lapangan bagi kursus jaringan dan teknik dalam pendidikan pemulihan, saya dapati bahawa pelaksanaan program pemulihan sangat bergantung pada faktor guru, pengurusan sekolah, sumber dan sokongan keluarga. Walaupun garis panduan Kementerian Pendidikan Malaysia telah disediakan, Realiti di sekolah menunjukkan masih terdapat beberapa isu yang memberi kesan kepada keberkesanan program ini. Daripada pengamatan tersebut, saya dapat mengenal pasti beberapa isu besar yang sering berlaku dalam konteks sebenar bilik darjah. Baiklah, isu yang pertama ialah penempatan guru bukan option. Saya lihat sendiri bagaimana seorang guru bahasa Melayu yang ditugaskan sebagai guru pemulihan cuba mengendalikan murid non-reader menggunakan kaedah pengajaran biasa. Walaupun beliau berusaha dengan keras, tetapi tanpa kefahaman tentang teknik fonik atau pendekatan multisensori, murid tersebut masih sukar menunjukkan peningkatan. Pengalaman ini juga menunjukkan bahawa penempatan guru bukan option menyebabkan intervensi kurang tepat dan murid tidak mendapat sokongan yang bersesuaian dengan tahap mereka. Seterusnya, isu yang kedua pula ialah kegagalan melaksanakan ujian diagnostik. Ramai guru hanya menjalankan ujian saringan dan menganggap ia sama sahaja dengan ujian diagnostik. Sedangkan saringan hanya mengenal pasti murid yang lemah, manakala diagnostik ini mengenal pasti punca kelemahan seorang murid tersebut. Jadi saya juga pernah melihat seorang murid dikelaskan sebagai lemah membaca tetapi ujian diagnostik tidak dijalankan untuk mengetahui sama ada kelemahan tersebut berpunca daripada kekeliruan huruf masalah fonik atau kesukaran suku kata seperti consonant vowel consonant vokal. Tanpa diagnostik, guru tidak dapat merancang intervensi yang bersasar dan murid kekal berada pada tahap yang sama walaupun sudah lama dalam program pemulihan. Isu yang ketiga pula ialah beban tugas guru. Daripada perbualan tidak formal dengan beberapa guru semasa saya berada di sekolah, saya mendapati bahawa guru pemulihan memikul beban tugas yang agak besar guru pemulihan juga bukan sahaja mengendalikan kelas intensif tetapi juga diberi tugasan lain seperti pengurusan data, kokurikulum dan program literasi sekolah. Saya lihat sendiri bagaimana seorang guru itu terpaksa menanggungkan penyediaan bahan pengajaran kerana perlu menyiapkan borang pentaksiran. Keadaan ini menyebabkan guru tidak mempunyai masa yang cukup untuk menyediakan bahan bertahap, merancang intervensi individu dan memantau murid secara konsisten. Akhirnya, kualiti PDPC pemulihan terjejas. Selain itu, terdapat juga isu seperti kekangan masa dan jadual yang tidak seragam. Saya dapati murid pemulihan sering terpaksa meninggalkan kelas arus perdana seperti matematik atau bahasa Melayu untuk hadir ke sesi pemulihan. Akibatnya, mereka bukan sahaja ketinggalan dalam kelas pemulihan malah tertinggal dalam PdPc biasa. Daripada sudut pengurusan pula, guru pemulihan perlu menarik murid daripada beberapa kelas pelayanan. Ini menyebabkan jadual intervensi sukar dilaraskan secara konsisten. Ada juga murid yang tidak dapat hadir sesi tertentu kerana terlibat dengan aktiviti lain seperti pendidikan jasmani atau rancangan sekolah. Keadaan jadual yang tidak stabil ini menyebabkan intervensi tidak dapat dijalankan secara berterusan seperti yang diperlukan oleh murid yang berisiko. Isu yang kelima pula ialah kekurangan bahan bantu mengajar dan fasiliti melalui pemerhatian di bilik-bilik pemulihan yang saya lawati, saya dapati bahawa sesetengah sekolah tidak mempunyai bilik yang benar-benar khusus untuk pemulihan. Ada bilik yang sepit ukuran cahaya dan berkongsi ruang dengan setor bahan. Persekitaran seperti ini menyukarkan murid untuk fokus sebenarnya, terutamanya murid yang mempunyai masalah tumpuan. Selain itu, saya juga melihat kekurangan bahan bantu mengajar seperti kad fonik, huruf bergerak, kit manipulatif dan bahan digital guru terpaksa menghasilkan sendiri semua bahan ini sedangkan murid pemulihan memerlukan bahan multisensori yang berkualiti tetapi disebabkan kekurangan infrastruktur dan bahan ini menyebabkan banyak aktiviti pemulihan tidak dapat dijalankan mengikut keperluan sebenar murid dan akhir sekali ialah isu yang keenam iaitu kurangnya sokongan daripada keluarga sendiri Isu ini juga merupakan sebuah isu yang sangat hangat di pekan-pekan di Malaysia di mana semasa saya berbual ringkas dengan beberapa guru di sekolah mereka menyatakan bahawa kebanyakan murid pemulihan datang daripada keluarga yang kurang memberi sokongan pembelajaran di rumah ada anak yang tidak pernah dibacakan buku di rumah tidak ada masa untuk membuat latihan membaca atau ibu bapa tidak tahu cara membantu kerana tahap pendidikan yang rendah Guru juga melaporkan bahawa murid pemulihan biasanya mempunyai konsep kenyidian rendah. Saya dapat lihat sendiri, murid yang cepat mengalah dan tidak berani mencuba apabila diminta membaca. Saya yakin bahawa tanpa galakan daripada rumah, murid semakin sukar untuk mengekalkan motivasi untuk belajar. Dalam pelaksanaan pendidikan pemulihan di sekolah rendah, Terdapat beberapa cabaran menyeluruh yang memberi kesan kepada keberkesanan intervensi. Cabaran pertama ialah kesukaran guru menentukan intervensi yang tepat tanpa menjalankan pentaksiran diagnostik secara sistematik. Menurut Clay 2019, pentaksiran diagnostik sangat penting kerana ia membolehkan seseorang guru itu mengenal pasti punca sebenar kelemahan murid secara mendalam dan bukan sekadar berdasarkan tanggapan umum melalui ujian diagnostik juga guru dapat mengenal pasti tanda awal masalah pembelajaran spesifik seperti disleksia, diskalkulia, ADHD dan speech and language impairment SLI. Sebagai contoh British Dyslexia Association 2022 menegaskan bahawa kelemahan pemprosesan fonologi ialah indikator paling kukuh bagi disleksia dan tanda-tanda ini boleh dikesan melalui diagnostik literasi awal. Ketiadaan proses diagnostik menyebabkan murid yang sebenarnya mempunyai masalah pembelajaran spesifik sering disalah tafsir sebagai murid yang lemah dan seterusnya menerima intervensi yang tidak sesuai. Cabaran kedua pula ialah kekurangan guru terlatih dalam bidang pemulihan. Abdul Wah dan Muhammad 2022, 2023 menegaskan bahawa intervensi 3M memerlukan guru yang benar-benar menguasai kemahiran pedagogik seperti teknik fonik, multisensori dan pendekatan klinikal. Namun, ramai guru bukan option diarahkan mengajar pemulihan tanpa latihan yang mencukupi. Hal ini menyebabkan pengajaran kurang berfokus dan tidak memenuhi keperluan murid berisiko SLD. Selain itu, masa intervensi yang terhad turut menjadi cabaran yang besar. Berdasarkan teori Vygotsky, murid yang berada dalam zon perkembangan proksimal memerlukan bimbingan intensif dan berterusan, tetapi jadual sekolah yang padat serta beban tugas guru menghalang sesi bimbingan secara mendalam seperti one-to-one kekangan masa ini lebih merumitkan murid berisiko disleksia atau ADHD yang memerlukan pendekatan berfasa dan konsisten. Penyelarasan program pemulihan yang tidak seragam antara sekolah juga menjadi cabaran. Ada sekolah yang mempunyai bilik khas, rekod lengkap dan bahan bantu mengajar yang mencukupi, tetapi ada juga yang melaksanakan program secara minimum kerana kekurangan sumber ketidaksamaan pelarasan ini menyebabkan kesan kepada kualiti pelaksanaan intervensi di seluruh negara. Akhir sekali, faktor masa, sumber serta kekurangan latihan berterusan untuk guru turut menjejaskan keberkesanan PDPC. Snow 2022 menjelaskan bahawa intervensi literasi hanya berkesan sekiranya dilaksanakan secara intensif menggunakan bahan multisensori dan berdasarkan data perkembangan murid namun banyak sekolah masih kekurangan kit fonik bahan manipulatif dan sumber digital menyebabkan murid pemulihan tidak menerima intervensi komprehensif seperti yang diperlukan bagi mengatasi cabaran-cabaran tersebut beberapa langkah penambahbaikan perlu dilaksanakan secara menyeluruh cadangan yang pertama ialah penempatan guru option pemulihan yang mencukupi di sekolah rendah guru option mempunyai latihan yang formal dalam bidang pedagogi intervensi dan pentaksiran diagnostik yang menurut National Reading Panel 2020 merupakan faktor terpenting dalam meningkatkan keberkesanan intervensi literasi awal. Cadangan kedua pula ialah menyediakan latihan peningkatan profesional yang berterusan kepada guru, terutamanya dalam aspek ujian diagnostik, pembelajaran fonologi, pendekatan multisensori dan pengurusan murid berisiko SLD seperti disleksia atau ADHD. Jen 2021 menyatakan bahawa pembangunan profesional adalah elemen utama yang membantu guru menyesuaikan intervensi mengikut profil pembelajaran individu murid. Selain itu, penyediaan bilik pemulihan khas dengan bahan bantu mengajar yang lengkap amat diperlukan. Bahan seperti kaponi objek manipulatif, bahan visual multisensory dan teks per peringkat dapat membantu murid memproses maklumat dengan lebih berkesan sekaligus menyokong perkembangan literasi awam. Penjadualan kelas pemulihan juga perlu disusun secara fleksibel agar tidak mengganggu PDPC arus perdana. Dengan jadual yang lebih tersusun ini, murid boleh mengikuti intervensi intensif tanpa tercicir mata pelajaran lain. Selain itu, program sokongan ibu bapa turut menjadi asbab yang penting sebagai pelengkap kepada intervensi di sekolah. Menurut Epstein 2018, Beliau menegaskan bahawa pelibatan ibu bapa dan aktiviti membaca di rumah dapat meningkatkan perkembangan literasi kanak-kanak secara signifikan. Justru amalan membaca 10 hingga 15 minit sehari di rumah perlu dikalahkan. Akhir sekali, pemantauan yang lebih sistematik oleh pihak sekolah dan PPD perlu dilaksanakan bagi memastikan rekod perkembangan murid dikemas kini. Manakala, intervensi dapat dirancang berdasarkan data sebenar. Pemantauan berstruktur memastikan program pemulihan berada pada landasan yang konsisten dan berkesan. Secara keseluruhannya, daripada pengalaman saya mengadakan pemerhatian lapangan di sekolah dalam subjek saringan dan diagnostik dalam pendidikan pemulihan, saya dapat lihat dengan jelas bahawa pelaksanaan pendidikan pemulihan bukan sekadar isu bahan atau jadual semata-mata tetapi ia juga melibatkan faktor guru, murid, keluarga dan pengurusan sukara secara keseluruhan. Isu seperti guru bukan option, ketiadaan ujian diagnostik beban tugas yang tinggi, jadual yang tidak seragam, kekurangan bilik khas dan bahan serta sokongan keluarga yang lemah merupakan cabaran sebenar yang menjejaskan keberkesanan intervensi pemulihan. Namun, dengan penambahbaikan dari aspek penempatan guru terlatih, penyediaan fasiliti lengkap, latihan profesional dan pelibatan ibu bapa, program ini mampu dilaksanakan dengan lebih efektif demi memastikan murid berisiko dapat menguasai literasi dan numerasi asas dengan baik. Sekian sahaja pembentangan saya. Terima kasih.